Hai semua, berjumpa lagi untuk minggu ini dalam kelas Mia Math is Awesome dengan tajuk panjang, darab dan bahagi. Cikgu akan membincangkan soalan nombor 5 dan nombor 6. Untuk nombor 5 dan nombor 6, soalan yang cikgu bincangkan ialah panjang dengan operasi darab sahaja. Okey, sebelum cikgu teruskan kepada pembincangan soalan, tengoklah iklan cikgu di sebelah sini, kelas online percuma setiap hari Selasa dan Khamis pada pukul 10.30 pagi. Okey, jom kita lihat soalan apa yang hendak cikgu bincangkan pada hari ini. Okey, soalan yang pertama iaitu soalan nombor 5. Nyatakan hasil darab 8 darab 5.8 kilometer. Okey, yang pertama berikan jawapan dalam unit kilometer. Yang kedua, tukarkan jawapan di atas kepada unit meter. Okey, jom kita jawab sama-sama. Kita kira macam mana nak dapatkan jawapan. Okey, cikgu kira di sebelah sini supaya ruangan mencukupi. Dan cikgu dah siap-siap salin soalan ke atas sini. Walaupun soalannya kecil, kamu boleh rujuk kepada slide yang sebelum tadi. Cikgu dah sediakan soalan. Di sini kita buat perbincangan. Okey, 5.8 darab dengan 8. Jadi kita kira dulu, 8 darab 8 ialah 64. 4 duduk bawah, 6 naik atas sini. 8 darab sifar ialah sifar tambah 6, 6. 8 darab 5 ialah 40. Okey, kamu tengok di sini ada titik perpuluhan. Satu nombor, dua nombor ada titik perpuluhan. Jadi jawapan kamu pun sama. Satu nombor, dua nombor letakkan titik per. Puluhan. Jadi kamu sini dapat 40.64 disebabkan di sini soalannya kilometer, jadi jawapan kamu pun mesti kilometer. Okey, jadi kamu sudah menjawab soalan yang pertama iaitu beri jawapan dalam unit kilometer. Okey, ini untuk yang pertama. Yang kedua, tukarkan jawapan di atas kepada unit meter. Okey, jadi yang kedua nak tukarkan jawapan kepada unit meter. Okey, sebelum tukar unit, kamu mesti tahu dulu pertukaran unit. 1 kilometer bersamaan dengan 1000 meter. Okey. Kilometer nak tukar kepada meter. Nombor 1 jadi 1000. Jadi kamu mesti darab. Okey, meter nak tukar kilometer. Nombor 1000 jadi 1. Banyak jadi sikit. Jadi kamu mesti bahagi. Okey, jadi sekarang ni nak tukarkan jawapan ni dalam kilometer kepada meter. Okey, 40.64 nak tukar kepada meter. Okey, kilometer tukar kepada meter. Kamu mesti darab dengan 1000. Okey, darab dengan 1000. Bila darab, alihkan titik perpuluhan ke belakang supaya nombor jadi makin besar. Berapa kali nak alih? Okey, 3 kali sebab ada 3 sifar di sini. Okey, jadi satu lubang, satu nombor. 1, 2, 3. Titik perpuluhan yang baru adalah di belakang sini. Dalam lubang sini masukkan sifar. Jadi jawapan kamu ialah 40,640 meter. Okey, mudah kan? Okay, dah selesai untuk soalan nombor 5. Sangat mudah. Kita tengok soalan yang seterusnya. Okey, soalan yang ke-6. Nyatakan hasil darab 15 darab 4.7 sentimeter. Yang pertama, berikan jawapan dalam sentimeter. Yang kedua, tukarkan jawapan di atas kepada unit milimeter. Kita pergi ke slide sebelah supaya kita dapat buat pengiraan di sana. Okey, sekarang kita lihat soalan ini. Nyatakan hasil darab 15 darab 4.7 sentimeter.
15 darab 4.7 cm. Ini yang pertama. Cikgu letakkan nombor perpuluhan di atas supaya senang untuk kamu darabkan dengan 15. Okay, 5 darab 7 ialah 35. 5 duduk bawah, 3 naik atas. 5 darab 4 ialah 20. 20 tambah 3, 23. Okay, 1 darab 7, 7. 1 darab 4, 4. Okay, tambahkan. 5. 7 tambah 3 ialah 10. Sifar duduk bawah, 1 naik atas. 4 tambah 2, 6 tambah 1, 7. Kamu dapat 705. Tapi tengok dulu ke atas, ada titik perpuluhan. Jadi jawapan pun mesti ada titik perpuluhan. Kamu tengok di sini, satu nombor di belakang, lepas tu ada titik. Jadi jawapan pun sama, satu nombor di belakang mesti ada letak titik di sini. Okay, jadi kamu dapat 70.5 cm. Sebab soalan dia di sini sentimeter, jadi jawapan pun mesti sentimeter. Okey, dah selesai soalan yang pertama. Yang kedua, tukarkan jawapan ini kepada unit milimeter. Okey, sebelum menjawab soalan pertukaran unit, kamu mesti tahu pertukaran unit terlebih dahulu. Okey, pertukaran unit sentimeter dengan milimeter. 1 sentimeter bersamaan dengan 10 milimeter. Okey, ini macam pembaris yang kamu guna dalam kelas. Okey, 1 sentimeter bersamaan dengan 10 milimeter. Sentimeter tukar kepada meter. 1 jadi 10. Kecil jadi besar ialah darab. Milimeter tukar kepada sentimeter. 10 jadi 1. Besar jadi kecil ialah bah. Bahagi. Okay, jadi sekarang ni apa yang kamu nak tukar ialah sentimeter nak tukar kepada milimeter. Jadi sentimeter tukar pada milimeter ialah darab dengan 10. Okay, ini jawapan tadi 70.5. Jadi bila nak tukar kepada milimeter, kamu mesti darab dengan 10. Okey. Darab dengan 10 ialah alihkan 1 kali titik perpuluhan ke belakang. Bila darab, alihkan titik perpuluhan ke belakang. 10 ada 1 sifar, jadi alihkan 1 kali sahaja. Macam ini. Okay, jadi kamu akan dapat 705. Unit yang baru ialah milimeter. Okay, mudah kan? Okay, cikgu harap kamu boleh faham dengan apa yang telah cikgu jelaskan tadi. Dan kamu boleh tengok video ini berulang-ulang kali supaya kamu lebih faham dan ingat sampai bila-bila. Okay, cikgu rasa sampai di sini sahaja untuk perbincangan kita pada kali ini. Kita berjumpa lagi di minggu hadapan. Jangan lupa teruskan belajar supaya kamu jadi lagi pandai. Okay, terima kasih semua. Bye.